daerah tu di Jawi. Dikenali ramai kerana main badminton di peringkat dunia. Peringkat dunia. Asal Pendang Kedah. Pendang Kedah. Ha. Tarikh lahir 27/1/1975. Tempoh khidmat di EPF 20 tahun. Jawatan pemandu. Baik. Makanan kegemaran orang kata apa? Budu. Takkan takkan kedah budu kot. Cari ikan lah. Campur apa tambah belacan. Hobi saya bersukan. Bersukan. Terima kasih. Okey, bagus. Terima kasih.